Beberapa hari yang lalu, Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin telah mengumumkan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB digantikan dengan Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP bermula 10 Jun sehingga 30 Ogos 2020 ini, sekaligus membenarkan pergerakan merentas negeri selain beberapa aktiviti yang dilarang ketika PKPB juga akan dibenarkan. Wah. Melody cuba mendapatkan pandangan daripada beberapa artis mengenai perkara ini. Ha, jom kita dengar apa kata mereka apabila dapat merentas negeri. Hurray! Baru-baru ini, kerajaan telah mengumumkan PKPP itu boleh rentas negeri. Betul. So, tanyalah, adakah Shuaib sendiri dan keluarga ambil peluang yang diberikan oleh kerajaan ini untuk orang kata balik kampung, berjumpa sanak saudara? Mungkin raya hari itu tak dapat balik kampung. Kalau nak cerita balik kampung ni, saya tak ada masalah macam orang lain. Kadang laki bini bergaduh pasal nak balik kampung dia, kampung dia. Saya tak. Setiap tahun sebenarnya, saya akan beraya di rumah saya sendiri. Sebab nanti adik-beradik Sarah, mertua saya, mak saya akan beraya di rumah. Tapi tahun ni, of course lah tak boleh balik raya. Masa PKP tu hari, bila dah PKPP ni, mak saya cakap, oh, mama akan datang. Tapi dia cakap, bukanlah dalam masa terdekat. So, InsyaAllah lah, saya tunggulah kehadiran mak saya tu untuk kita meraihkan raya lagi sekali sama-sama. Saya rasa ni satu berita baik untuk semua. Dan saya rasa saya mewakili players of entertainment industry lah . Satu peluang untuk kita comeback. Dan juga susun balik strategi macam mana kita nak bangkit semula selepas hampir 100 hari kita berada dekat rumah. So, saya pun rasa macam ini satu peluang untuk saya get back dari segi kerjaya music dan juga business. So, banyaklah benda-benda yang kita boleh buat daripada benda yang kita tak boleh buat sebelum ni. Dah boleh rentas negeri ni, dah boleh keluar, dah boleh melakukan aktiviti-aktiviti yang telah dibenarkan mengikut SOP yang diadakan oleh kerajaan. Apa perkara pertama terlintas di fikiran PEN itu sendiri? Saya rasa benda pertama, of course, nak balik kampung kan. Sebab semua orang pun macam tu. Tapi saya tak terburu-buru nak buat benda tu sebab saya faham ada ramai lagi rakyat Malaysia yang tak sabar-sabar nak jumpa family masing-masing. Dan kebetulan saya pun tak adalah lama sangat tak jumpa family. Saya pun jumpa family saya juga. So, rasanya saya lebih banyak aktiviti dari segi bisnes lah kot. So banyak kerja-kerja yang bukan seni yang saya buat sekarang ni. Sebabkan time PKPP sekarang ni, macam Nana, alhamdulillah family Nana, macam mak ayah Nana memang duduk dengan Nana. Jadi masa kejadian sebelum ni pun memang kita orang, Nana tak adalah rasa alat ke, tak dapat balik kampung ke apa kan. So untuk PKPP ni, Nana tak balik kampung lagi sebab Nana ada music video untuk di-shoot lah. So Nana kena settlekan kerja-kerja Nana yang tergendala lah. Sebab sebelum ni memang kita orang nak release lagu baru Nana ni. Tapi disebabkan keadaan sekarang, so bila dah dapat kelonggaran ni, kita terus settlekan kerja untuk balik ke kampung. So kira Nana tak terburu-buru lah. Nana bukanlah tak excited juga sebab dekat kampung Nana ada abang Nana, ada anak buah Nana. So rindulah memang nak balik kampung pun. Tapi Nana tak terburu-buru lah sebab Nana kena settlekan kerja Nana dulu, few kerja, lepas tu baru boleh balik kampung. Kampung Nana dekat je Senayan. So bila-bila masa Nana boleh balik. Okay, Andi nak tanya ni, dia dah tempah tiket penerbangan balik kampung ke macam mana ni? Sekarang ni dia tak berani nak ambil risiko balik lagi sebab anything can happen. Walaupun kita dah diberikan kelonggaran, tapi Andy still tak berani lagi lah. Andy sebenarnya baru je call my mom juga sebenarnya. Kita ada cakap pasal benda ni. Dia cakap bagilah at least dalam 2 atau 3 minggu lagi ke. Dah reda-reda sikit lah dia kata. Tapi kalau nak dikatakan juga sebenarnya Andy tak boleh balik pun sebab Andy ada banyak kerja. Jadi Andy kena settlekan kerja-kerja mana yang tertangguh selama 3 bulan tu. Jadi sekarang ni memang hari-hari memang Andy ada banyak kerja lah. First of all, saya nak ucapkan jutaan terima kasih kepada semua rakyat Malaysia yang bekerjasama, especially to the frontliners. Terima kasih banyak-banyak kerana menjadikan Malaysia lebih baik pada hari ini. Jadi kerajaan sudah jaga kita sebelum ni dan inilah masanya untuk kita jaga diri sendiri dan kita jaga sama kita.